Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, selamat datang, selamat bertemu sekali lagi di laman Inspire. Pada malam ni kita bersama dua orang panelis yang cukup-cukup hebat, iaitu Haji Hamzah Saufi dan juga Faiz Qayyum. Okey, selamat datang Haji, selamat datang Faiz. Selamat datang. Terima kasih Pak Mungkin jemput. Haji punya mic tu mungkin ke atas sikit lah supaya Ya, kata okey. kita Lepas. baru jelas. Okey. So macam mana Haji? Dengar kata bersiaran di sungai? Ya, di sungai. Betul. Mm-mm. Lepas tu ada buaya di bawahnya Ya, kalau tengah malam biasanya ada buaya lah sini. Dia tapi dia tak naik ke darat ke? Ada juga bawah rumah. Ada juga. Dia cari bawah rumah. makanan. Orang buang makanan bawah rumah tu bahaya. Oh. Dia suka cari sampah-sampah. Macam mana kita nak tahu buaya tu dia datang kan? Dia ada kocak air tu lah. Dia tak bunyi. Tapi kalau kita ada, dia akan kocak tu tanda dia lari lah. Oh, mana kalau bunyi kocak tu dia lari. Maknanya dia datang tu saya ada diam. Wah. Okey. Maksudnya cuaca pun macam nampak cantik kat belakang tu, mau lepas hujan Ya, mau lepas hujan lebat. Alhamdulillah. So line di Sarawak pun okey. Okey Faiz. Faiz kat mana tu? Alhamdulillah kat rumah sebenarnya. Setelah lama berkelana, kembali ke pakai jalan lah. Duduklah. Kira duduk diam dalam tu lah. Banyak keluar dah ni. Ada dekat ni. Okey, untuk malam ni kita akan, sebab untuk pengetahuan kepada Faiz dan juga Haji, kita punya siaran ni bersama panelis ni kita akan berlangsung secara sebulan dan diselang-seli lah, diselang-seli harinya. Okey, untuk malam ni giliran Haji dengan Faiz lah. So kita cuba bercerita, kita cuba cungkil berkaitan hari ni, tajuk kita berkaitan sabar dan syukur. Di mana konsep sabar dan syukur ni sangat-sangat luas, sangat-sangat, dan kadang-kadang mudah dikatakan tapi sukar untuk dititipkan ataupun diucapkan dengan kata-kata ataupun perbuatan. Kadang-kadang dia nampak macam mudah, sabarlah, syukur, alhamdulillah kan. Tapi untuk dilakukan, untuk dilaksanakan agak sukar. Okey, boleh kita mulakan Haji dengan Faiz? Okey, untuk malam ni kita mulakan dengan Haji dulu. Lepas tu nanti kita akan soalan seterusnya kita akan lompat kepada Faiz dan seterusnya macam itulah. So nanti dalam masa sama kita akan tengoklah soalan-soalan yang ditanya di komen. Mungkin ada daripada penonton kita. Kalau setakat ni kita tengok ada tak penonton kita pada malam ni. Macam artis lah kita ni kan. Okey, Haji, untuk permulaan, sebab saya kenal Haji ni daripada Yayasan Salam Sarawak. Kadang-kadang ada sekali-sekali saya pergi di Sarawak masa my COP tu, sekali saja dapat berjumpa. Lepas tu Haji datang di Semenanjung. Itulah kita jumpa. Walaupun kita tidak bekerjasama secara secara directly, tapi indirectly kita still di bawah satu bumbung sebelum ni. Okey, sebelum tu boleh tak Haji ceritakan kata siapa Haji Hamzah sebenarnya? Apa yang Haji buat, apa dia mungkin sedikit. Assalamualaikum Ina, Waalaikumsalam Haji Evans Ina. Ina daripada Sungai Besar. Sahabat Benam. Okey. Alright, Haji. Silakan Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua sekali salam sejahtera. Selamat lemai orang Sarawak kalau ada, selamat lemai. Ya, saya Hamzah Saufi. Hamzah Saufi Narwis sebenarnya nama saya. Saya merupakan salah seorang staf di Yayasan Salam Malaysia. Dan sekarang saya melakukan satu perkara baru. Bagi orang yang tak kenal saya, mesti dia ingat baru. Tapi sebenarnya, saya dalam bidang skate sebelum ini. Cuma saya hentikan diri saya dalam skate. 17 tahun saya stop. Tapi baru tahun ini saya start balik dalam skate. Itu sajalah pengasas Sorry Skate lah. Sorry Skate ini adalah School of Rollerblading Inline Skating. Tapi dia ada makna tersirat. Ada makna ingat tersirat. Sorry minta maaf tu. Ya, memang minta maaf. Memang minta maaf, betul. Saya highlightkan maaf. Ya. Jadi, Sorry Skate, dia macam ni. Sorry ni saya highlightkan maaf sebab saya mahu orang sekeliling, insan sekeliling, manusia sekeliling maafkan orang lain. Kerana banyak sangat orang di Facebook saya tengok suka
bercakap-cakap bahasa yang kasar, ada yang meluah perasaan sehingga tidak tahu mengaibkan orang lain. Jadi saya highlightkan perkataan sorry ini sebenarnya daripada saya sendiri sebab saya sorry I skate sebenarnya. Sorry I skate balik. Saya minta maaf kepada orang kawan-kawan saya kerana saya dalam bidang macam budak-budak orang tengok kan sorry skate ni. Tapi sebenarnya sorry skate ni saya buat macam sekolah sukan juga. Saya jadi coach, saya jadi instruktor, saya jadi pengasas juga. Saya bermula daripada zero, kosong dan saya cari bakat-bakat barulah yang nak masuk bertanding. Kalau tak nak bertanding pun tidak apa, masuk riadah untuk buang stres ke dan saya boleh sampaikan tazkirah kepada orang yang datang-datang ajak jemaah. Macam hari ini saya tazkirah tentang astagfirullah. Apa maksud astagfirullah? Apa maksud ghafur? Apa maksud ghafir kepada skater-skater di Sarawak lah. Macam itulah. Maksud sekarang ni di tempat Haji, ada tempat yang macam selalu ni kalau kita tengok orang main skaters ni ada tempat, dia ada tempat tertentu untuk main. Kan? Maksudnya ada macam taman ekstrim. Adakah Haji buat di situ ataupun bermain di kawasan macam mana? Okey. Di Kuching ada 3 tempat. 2 tempat adalah tempat skate park. Skate park ni memang tempat ekstrim, tempat ekstrim sport, X game. Tetapi saya sekarang memilih di lapangan Stadium Sarawak lah. Di Stadium Sarawak memang tempat lapang kerana saya nak latih kepada beginner yang baru bermain rollerblade. Kalau orang yang minat ekstrim, saya boleh juga bawa dia, saya berkongsi dengan dia pergi ke skate park. Tapi tak ramailah masa ni. Yang ramainya ialah perempuan. Jadi mereka beginner baru start. Jadi kita start yang mula-mula sajalah. Biasa-biasa. Oh, okey. Ada ke sampai ke tahap macam contoh dah pergi bertanding di di luar negara ataupun di mana-mana sebelum ni? Ya, untuk saya sendiri memang pernah. Saya sebenarnya memang pernah wakil negeri di peringkat Asia. Saya pernah sekali dulu tahun 2003 itu saja last saya join X game. Lepas itu saya pergi kerja, saya fokus kepada pekerjaan, ada kerjaya jadi saya tinggalkan semua sukan yang lasa-lasa itu saya tinggalkan dan saya fokus kepada pekerjaan lah. Macam tu. Oh, maksudnya sebelum ni Haji dah pernah bertanding lah sebelum ni. Ya. Oh, okey. Maksudnya baru saya tahu maksudnya sebelum Haji bekerja di Salam Sarawak lah. Ya. Sebelum bekerja. Saya bekerja di Salam 2009. Saya skate sebenarnya dari umur saya 16 tahun. Okey, Faiz. Okey, tadi kita dah dengar banyak kata. Boleh Faiz cerita siapa Faiz Qayyum sebenarnya? Macam tadi saya kenal Haji sebagai seorang eksekutif di Salam Sarawak. Tapi bila malam ni saya baru tahu merupakan seorang atlet pada tahun 2003 lepas sebelum ni. Dan pernah mewakili di peringkat Asia. Bukan calang-calang lah maksudnya walaupun dah lama kita dah kenal kan. Baru tahu rupanya bukan calang-calang orang rupanya Haji ni. Betul lah. Okey, Faiz. Okey. Siapa Faiz Qayyum sebenarnya? Okey, siapa saya apa kalian? Tiba. Okey, Assalamualaikum. Nama saya Faiz Qayyum bin Abdul Majid, berusia 30 tahun, merupakan sukarelawan di Sarawak Malaysia. Bermula tahun 2010 dan saya terlibat dengan pelbagai NGO yang lain lah. Pernah ke beberapa negara, ke Jordan, ke Bangladesh, Indonesia. Secara literalnya memang seorang sukarelawan lah. Saya tak adalah tahap yang anugerah yang besar, tak pernah lagi. Semuanya pernah dapat anugerah pada Salam Malaysia, beberapa NGO. Itu je kot so far. Masuk TV, keluar TV, masuk air. Sampai itu je kot. Macam sebelum ni buat apa sebelum masuk sebab kita tahu Faiz terbabit terlibat secara langsung sebagai sukarelawan, pernah pergi sana sini untuk buat kerja-kerja volunteer di dalam dan negara. Sebelum buat kerja-kerja volunteer, siapa Faiz sebenarnya? Sebelum buat kerja, saya adalah seorang orang yang bekerja dalam bidang industri muzik lah. Dan saya juga adalah seorang yang bekerja dalam bidang media. So literally saya dah macam
tahun 2008 saya bekerja dalam media sampai 2012. Sorry, 2014, dan 2014 saya decide untuk full time dalam bidang volunteering lah. Sebenarnya time tu saya banyak bergerak secara solo. Itu saya like apa je ada saya kongsi ke orang, apa yang saya kongsi ke orang. Dan tahun lepas baru saya decide untuk orang masih meninggal, baru saya decide like saya nak buktikan ke orang yang mana orang-orang macam ada sejarah lampau ataupun orang yang bermasalah boleh buat satu kebaikan dan mereka boleh berjaya dengan cara mereka sendiri. Semuanya apa yang mereka perlukan adalah sokongan, support sokongan lagi kan. Sama pula tu. Dan ada guide dia. Perlukan orang-orang guide lah. Okey, Isya, salam ahli panel, moderator. Oh, ada masuk orang. Memang. Tu pun malu kita betul. Sorry, itulah kata Haji dah terangkan tadi. Wah, hebatnya Haji. Baru kita tahu Haji bukan calang orangnya. Hebat. Okey. So, contoh sekarang ni Faiz dah tumpukan perhatian pada sukarelawan kerja-kerja volunteer. Adakah apa yang membuatkan Faiz still dan stay dalam bidang ni sebenarnya? Kan? Sebab daripada media ke volunteer satu benda yang agak cukup jauh lah rasa kan. Sebab dulu kalau kau kata media ni maksudnya bidang populariti apa semua bagai. Tapi bila sukarelawan ni kadang-kadang orang kata hero yang tak didendang. So apa yang menyebabkan Faiz cuba buat sebenarnya? Kan? Jauh sangat beza tu. Kan? Media, volunteerism. Nurzia, Assalamualaikum. Betul, Waalaikumsalam. jauh. Tapi secara literal dia memang jauh tau. Dia jauh daripada bahagian media. Tapi sebenarnya bila kita dalam bahagian media, kita nampak satu sisi manusia yang like people living style tau. Kita tengok orang-orang yang glamorous, kita tengok orang-orang yang ni kan, kita adore dengan dia orang. Tapi bila kita masuk dalam bidang volunteering ni, kita nampak the reality of life. Kehidupan sebenar manusia yang mana if we kalau kita memilih saya untuk berdiam ataupun sekadar melihat, kita akan membiarkan perkara itu berlarutan. Tapi bila kita involve, kita cuba like, kita tak boleh nak ubah dunia pun sebenarnya kan. Tapi kita boleh ubah dunia seseorang. Dan for me, it's more than enough. Itu ubah dunia seseorang. Dan the best part ialah bila kita faham kenapa saya buat benda ni adalah bila kita faham surah Al-Baqarah ayat 30 kan. Allah firman, dia jadikan manusia sebagai khalifah. Dan saya faham khalifah itu sifat dia adalah orang yang ketua yang bukan saja memberi tapi berkongsi. Dan itu saya nampak dalam bidang volunteering dan saya rasa itu kenapa saya teruskan dalam bidang ni sebab saya nak berkongsi. Dan saya tak nak orang rasa apa yang saya rasa dan saya cukup-cukup kalau boleh nak tengok orang-orang lain berjaya. So kita dapat bantu pada volunteering dan daripada volunteering juga lah kita dapat faham kita sebenarnya macam mana. Okay, so setelah kita tahu kedua-dua orang punya panel sedikit sebanyak background apa yang dia buat daripada tadi Haji dengan story sikit dia, Faiz dengan dunia volunteerism dia sepenuh masa kan, bergerak sendiri, bernaung dengan daya usaha dia sendiri. Okey, untuk topik malam ni kita membincangkan atau kita mengutarakan berkaitan sabar dan syukur. Okey, ya betul, konsep sabar ni satu kadang-kadang macam saya cakap sebelum ni, yang saya beritahu sebelum awal program tadi, perkara yang mudah untuk dituturkan tapi sukar untuk dilaksanakan ataupun kata untuk difahami konsepnya. So sifat sabar merupakan satu sifat yang cukup hebat sehingga kan Allah menyebutkan dalam Al-Quran banyak kali. Saya tak tahu berapa kali tapi lebih, saya tak tahu, saya tak ingat berapa kali tapi banyak kali. Tetapi yang paling hebat daripada Allah menyebut dalam surah Al-Baqarah ayat 153 yang mana maksudnya sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Okey Haji, saya nak tanya. Apakah yang dimasukkan dan jenis-jenis sabar yang boleh Haji uraikan kaitan ni? Okey. Terima kasih banyak. Ayat yang Faiz sebut tadi memang saya simpan sejak saya sejak dulu-dulu lagi lah. Memang sebelum ni memang saya suka ayat sabar.
sebenarnya dari sekolah rendah sampai email saya pun Wah, sabar banyak-banyak okay. gmail.com. Memang benda banyak sabar lah. Perkataan saya banyak sabar. Saya cerita dengan orang memang mesti sabar. Kalau orang tanya saya, kalau ada Itulah masalah, Farhana Safia kata banyak-banyak. sabar Sabar banyak banyak-banyak. sabar. Maksud Ya, itu adalah ahli. Fana. Status ke ah? Okay. Ya, Fana, dia student Unimas, dia selalu dengan kami di Sarawak. Dia orang Melaka. Oh, Orang Melaka. saya punya sepupu ada di Ya. Unimas juga. Mungkin dia kenal kot. Dia belajar kaunseling di sana. Okey. Okay. Apa itu Faid? Sabar ni. Apa yang dimasukkan sabar? Maksudnya, okey. Bagi saya sendiri, saya kena belajar sabar kerana saya hidup. Saya masih hidup kan. Apa tujuan saya hidup sebenarnya? Sebab saya pernah sekali saya ingin meninggal dunia, ingin bunuh diri. Saya pernah. Saya pernah ingin membunuh diri sejak umur saya 11 tahun, 10 tahun ke 11 tahun. Saya dulu tak suka hidup mula-mulanya. Bukan apa, sebab bila saya hidup dengan rumah orang, saya anak angkat sebenarnya, anak angkat. Bila jadi anak angkat ni, dia ada perasaan nak dapat keluarga sebenar, nak dapat ayah sebenar, nak dapat bapa sebenar, ibu sebenar, nak cari adik-beradik sebenar, memang sukar. Jadi saya berkawan dengan binatang, macam semut, macam nyamuk. Sampai hari ini saya tidak bunuh nyamuk, saya tidak mau bunuh semut kerana dia adalah rakan saya. Dan kucinglah kawan saya dulu. Sebab apa saya mau binatang dan mau bunuh diri? Kerana saya dulu macam rasa tak ada faedah hidup di dunia ni. Sebab manusia ni suka bully orang, suka hina orang tak ada ayah, tak ada ibu. Suka hina orang pakai beg biasa-biasa pergi sekolah pakai plastik. Mereka suka hina orang kampung. Jadi saya heran kenapa orang suka main-main nama bapa, main-main nama saya tidak ada bin. Kenapa orang main-main nama saya bin tak ada. Jadi banyak yang saya lalui dan saya give up lah untuk hidup. Lepas itu saya belajar tentang sabar. Bapa angkat saya cakap yang jaga saya, dia sudah meninggal dunia. Dia cakap sabar banyak-banyak, dia cakap dengan saya. Sejak dari itu saya menangis masa itu dengan dia. Dia cakap sabar kerana saya mahu macam anak orang lain juga. Tapi oleh kerana dulu kecil-kecil tak tahu macam mana berpegang teguh. Jadi setiap hari raya saya akan lari ke surau. Saya lari ke surau dan saya akan merenung diri sendiri. Saya akan berfikir kenapa saya tak happy hari raya. Kerana orang lain ada keluarga, ada mak, ada bapa, ada adik-beradik. Tapi saya tidak sama macam orang lain. Pasal itu saya duduk dalam surau dan saya melihat satu awan. Awan macam saya tengok sekarang langit, ada bulan. Saya tengok ada bulan macam ada satu mata yang besar. Lepas itu dia macam tengok saya masa sekolah rendah. Jadi saya ingat kata ustaz saya. Ustaz saya cakap Nabi Muhammad SAW dia lagi susah. Dia tak ada bapa, dia tak ada mak. Dia dapat survive, dapat hidup. Dia boleh ajar orang, orang suka kepada dia. Dan saya mengikut cara Nabi. Saya ikut apa yang Nabi ajar, iaitu sabar. Nabi sabar, dia dilempar dengan apa-apa benda, sabar. Saya suka cerita-cerita Nabi sebab dia tidak pernah marah. Dia sangat sabar. Pasal itu saya mau jadi orang sabar. Dan ada orang tanya saya, Hamzah, sabar ada tahap. Sabar ada tahap. Dan saya jawab dengan dia balik, semasa saya belajar agama, saya tidak ada dengar sabar ada tahap. Tidak pernah dengar. Ustaz saya ajar, dalam sabar ada sabar lagi sebenarnya. Dalam sabar ada sabar lagi. Kalau kita ada tahap, artinya kamu belum sabar. Belum mencapai tahap sabar. Apakah makna sabar sebenar-benar sabar? Mana sabar, benar-benar sabar yang saya belajar ialah yang kita sabarkan, kita tidak boleh marah apa-apa pun. Tak boleh bunyi pun. Memang sabar je. Memang sabar banyak-banyak. Artinya memang tiada tahap. Orang kita tiada tahap. Tapi bagi saya, sabar tu banyak. Kalau kita jawab, kita melenting, artinya kita belum sabar. Belum capai lah. Tapi sabar sebenarnya, macam saya tengok sekarang yang melanda kita, melanda sekarang ini COVID dan sebagainya, saya buat cari rezeki, cari nafkah sendiri. Saya buat sorry sikit daripada zero tanpa modal. Saya yakin dengan Allah. Allah Maha Kaya, Allah Pemberi rezeki, Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Saya tahu Allah melihat, Allah mendengar apa usaha saya. Dia tahu apa dalam hati saya. Saya cakap dengan Allah sebelum saya buat skate ni, saya cakap dengan kawan-kawan saya, ya Allah, kalau betul yang aku buat ini, bagilah hujan supaya aku tidak dapat main skate. Kalau betul yang aku buat ini, bagilah cerah supaya aku dapat skate. Kalau tidak betul apa yang aku usahakan ini, bagilah hujan supaya aku tidak dapat skate.
Dan alhamdulillah bila cuaca cerah dan saya berterima kasih dengan Allah kerana dia memahami permainan saya sukan ini. Sorry sikit ni, saya minta maaf. Kerana sabar, bila kita bersabar, kita sentiasa memaafkan orang sebenarnya. Orang cakap apakah, sabar. Orang tak bagi apa-apakah, sabar. Kerana saya sudah biasa dalam hidup keluarga angkat, memang konsep dia mesti sabar. Tak ada makanan ke, tak ada baju cantik ke, macam baju sekolah. Macam baju sekolah saya pun kawan saya bagi. Ya kalau orang bagi itu pun baju tahun lepas. Tapi saya pakai tahun akan datang. Biasanya macam itu di sekolah dulu. Jadi sabar ni sebenarnya bagi saya happy, tenang. Kalau susah, saya jumpa kucing. Kalau susah, saya jumpa nyamuk. Kalau susah, saya jumpa semut. Macam nyamuk gigit saya cakap terima kasih nyamuk. Kerana aku tak pernah rasa cubitan ibu aku sendiri. Terima kasih nyamuk. Kerana aku rasa macam ada rasa dicium oleh ibu. Macam disentuh oleh ibu sendiri. Pasal itu saya tidak mau bunuh nyamuk. Sebab saya bersyukur ada nyamuk. Kerana nyamuk mengingatkan saya kepada ibu kandung. Macam itulah. Kena sabar banyak-banyak. Tak ada ibu ke, tak ada bapak ke, anak angkat ke, tak ada duit ke, sabar saya. Mesti ada ketenangan yang Allah bagikan. InsyaAllah itu ya. Itu saya baik. Wah, banyak mana pengalaman Haji dalam kehidupan daripada kecil sampai ke sekarang. Kata telah mengajar Haji 1001 kata macam erti kehidupan. Macam Haji kata dia berkawan dengan binatang, kucing, nyamuk, semut. Saya pernah dengar cerita semut Haji masa kita ada satu perkemahan Haji ceritakan itu. Tapi nyamuk Haji belum cerita lagi lah. Cuma sekarang ni macam Haji cakap tadi, maksudnya kalau sabar ada tahap itu, sabar ada tahap, maksudnya kita masih tak cukup. Sekarang ni kita selalu dengar, jangan uji sampai ke tahap kesabaran aku. Maksudnya benda tu tidak betul lah konsepnya. Sabar itu ada tahap. Maksudnya sabar ni ada sabar lagi dan sabar lagi. Macam Haji sebut tadi kan, maksudnya kalau kita selalu cakap, kau jangan uji aku, tahap aku ada sabar, tahap aku ni ada lagi ni, belum letup lagi ni. Maksudnya benda tu kita belum sabar lagi. Maknanya kita walaupun kita cakap, tapi kita tak, orang kata kita tak sabar lah. Maksudnya kita still lagi cakap, jangan cabar kesabaran aku ada tahap lagi ni, masih tahap sabar aku ni masih lagi dalam kawalan lagi. Maksudnya kita bila kita cakap macam tu dalam kawalan, maksudnya kita tidak sabar. Betul ke Haji? Macam itu. Saya setuju sangat. Belum capai sabar tu. Kalau kita marah kan, Nabi cakap, la taghdab, jangan marah. Marah itu dari syaitan. Bila kita melawan, artinya kita marah. Dan kita dah berkawan dengan syaitan. Allah kan, Faid cakap tadi, Allah bersama orang yang sabar kan. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang yang sabar. Yang Faid cakap. Tapi kalau kita marah, artinya kita tidak bersama dengan Allah. Itulah saya suka. Bagus, lebih baik sabar. Biarlah orang cakap apa. Sabar lagi bagus. Betul. Okay, alright. Itu kita nampak sedikit orang kata nanti mungkin Haji boleh cerita tentang nyamuknya ni lagi. Macam tadi dia umpamakan nyamuk, bila digigit nyamuk, umpama dicium oleh ibu, digigit nyamuk, umpama dicubit oleh ibu. Okay, alright Faiz. Okay, Faiz bersyukur bila mana mendapat kebahagiaan dan bersabar ketika mendapat cubaan. Pada pandangan bro, bagaimana seseorang itu dapat untuk adaptasi erti syukur dan sabar bila satu perkara kejadian itu berlaku? Apa yang saya rasa, saya tengok Faiz telah banyak lalui benda tu dan mungkin macam mana nak adaptasi benda tu. Sabar dan syukur tu sendiri. Silakan Faiz. Rasanya kalau siapa yang bersama saya pada awal kan, apa yang bersama saya pada awal Salam Malaysia, Kak Lang, Faid, Ina, Isha dan ada sejak pada awal saya, Yus pun tahu betapa struggle je saya untuk dan saya adalah manusia percaya pada proses. Sebab saya tak ingat ada seorang ustaz yang pernah join camp kita, dia cakap di sebalik sesuatu ada sesuatu kan, di sebalik satu ujian itu ada satu kebahagiaan. Dan bagi saya pula, true, apa yang kita perlukan adalah percaya. Untuk kita dapatkan sesuatu, kalau kita nak dapat macam mana, kalau kita tak sabar, kita tak akan dapat apa kita nak. The process is not there yet.
kan? Kita kena relax, kena sabar. Dan kalau kita nak, macam saya dapat tu kata ada pada seorang hamba Allah kata, kita kena bersyukur bila kita diuji. Tandanya Allah sayang. Kita kena bersyukur bila kita diuji. Sebab Allah melihat. Kita kena bersyukur bila kita diuji. Sebab Allah menghapus dosa kita. Sabar untuk kita teruskan perjalanan kita dan sabar untuk kita dapat apa yang kita nak. Itu one of the things saya belajar. Dan kalau kita tengok orang-orang yang sabar, adalah orang yang berjaya. Contohnya kita ambil personal lah, KFC lah. Dia dah berapa tahun dia buat KFC, buat dia punya ayam tu. Sampai kata in the patient time, bila buat ayam dan sekarang dia jutawan. Kita tengok orang-orang yang macam Steve Jobs ataupun yang luar kan. Dan pada sebenarnya Rasulullah lah. Rasulullah sabar dengan segala apa yang pun. Dan akhirnya Islam tersebar. So sabar itu sorry. Jadi kita perlu sabar dalam apa yang berlaku dan kita percaya dan Allah sedang mencipta kebahagiaan buat kita. Allah sedang mencipta kebaikan buat kita. Macam baru ni saya melihat baru ni saya pergi satu sahabat saya, dia kehilangan seseorang yang meninggal lah. Betapa saya cakap bersyukurnya saya bila saya lihat yang mana orang-orang seperti dia adalah orang yang terus kuat. Dia tak ada menangis, tak ada give up. Kata apa? Daripada tersiksa dan ibu dia terus sakit, dia dah pergi. Tak mudah untuk kita membiarkan seseorang itu, orang yang kita sayang macam kita sendiri sayang mak kita, ayah kita dan pergi. Tak mudah. Tapi bagi orang yang kuat dan sabar, dia percaya. Dan syukurnya pada dia sebab tak sakit dah. It's not easy to climb hills and macam korang suka hiking and hiking nak naik puncak gunung itu tak mudah. Tapi bila di puncak tersenyum. Bersyukur apa yang kita ada dan nikmati apa yang kita ada. Sabar. Macam ragu pula kan. Tasikan benda perkara tu dalam diri Faiz sebenarnya. Sabar dan syukur tu. Ya, kadang-kadang benda tu secara spontaneous dia berlaku. Tapi secara macam mana kita nak adapt kita punya benda tu. Sabar dan syukur. The thing is kita ada faith, belief ke Allah. We come together, sabar, syukur, belief ke Allah ni sebab kita tahu the first thing adalah what Allah is. And let's kita back to like last year kan, waktu mak saya meninggal. Totally saya memang macam like I'm losing everything. Saya hilang. Orang tahu saya dapat rahmat saya. Orang tahu saya sangat dapat dengan rahmat mak. In fact, why I'm doing volunteering sebab arwah mak. And sebab saya tak ada pendidikan tinggi. Saya tak ada pelajaran yang hebat. Atau macam like orang lain ada degree, diploma ataupun something. Saya tak ada. Saya tak ada benda tu. Apa yang saya ada hanyalah hati untuk buat kebaikan. Dan benda tu arwah mak sokong. Arwah mak suka saya buat. Jadi through that journey, arwah mak adalah salah seorang, arwah mak adalah penyokong saya lebih kuat lah. Bila saya kehilangan arwah mak, saya give up. Saya totally give up dan saya macam like aku dah stop volunteer, aku dah stop everything sebab aku dah nampak why should I doing this? Kenapa aku buat volunteering? Kenapa aku nak teruskan lagi korbankan diri aku untuk orang lain? But ini macam Faiz cakap kan, Allah bersama orang yang sabar. It comes slowly. Times we heal. Sabar, tenang. Dan after that, baru kita nampak saya sendiri nampak the lights. Kenapa saya perlu make this back? Kenapa saya perlu terus berjuang? Kenapa saya perlu terus bersyukur juga sebenarnya sebab bila kita kehilangan sesuatu, Allah akan beri sesuatu kita yang baru kan. So secara roughnya kan, secara kita sendiri kan, kadang-kadang kita lupa tau Allah adalah pemilik dan hak segala-galanya. Syukur itu mudah dilafazkan, sabar mudah dilafazkan, tapi untuk kita sendiri merasa
Sukar, tapi percaya. Percaya yang Allah itu sedang mencipta ataupun membuat satu kebaikan untuk kita. Hmm. Okey, nampak apa yang saya dapat, apa yang Faiz terangkan tadi, maksudnya dia try adaptasi tu dengan apa, dengan yakin. Maknanya kalau dia timpa dengan masalah apa-apa pun dengan tu, dia yakin. Bila dia yakin, Allah akan ciptakan sesuatu, dia akan datang. Itu maksud yang dikatakan oleh Faiz. Okey Haji, kita lompat soalan yang seterusnya Haji. Okey. Dalam kita melaksanakan ataupun menjalankan kerja-kerja sama ada menjemput rezeki, iaitu kita apa, kerja-kerja sosial atau kerja-kerja sukarela, syukur, ucapan yang sukar diucap kecuali setelah mendapat apa yang dihajati. Okey, bagaimana kita nak jadi hamba-Nya yang sentiasa mengucapkan ataupun menitikkan di bibir kita ucapan syukur tu Haji? Okey. Okey, bab syukur. Dia macam sabar juga. Bagi saya syukur ni apa-apa saja mesti syukur. Orang contohnya kita lapar ke syukur, tak ada makanan ke syukur, kena diam. Kalau saya suka diam kalau lapar ke tak ada apa-apa ke. Kerana benda ni semua daripada rumah lah, daripada kecil. Saya memang takut kalau tengok ada makanan kan tak berani terus ambil kerana kalau maklumlah tinggal rumah orang kena tengok dulu. Bila dah orang habis makan baru saya berani cari makanan. Bila kalau tak ada makanan, syukur saja. Kerana kakak saya ajar. Masa saya kecil dulu, kakak saya selalu datang ziarah ke rumah saya. Dia cakap, Hamzah, ini rumah orang. Jangan lupa ini rumah orang. Jangan lebih-lebih. Kalau orang bagi, ambil. Kalau tak bagi, jangan minta. Kakak saya ajar, jangan berlebih-lebihan. Jadi sentiasa bersyukur. Jadi daripada kecil, saya cari kawan-kawan yang orang yang dikatakan selalu bersyukur. Jadi kawan-kawan saya di kampung, macam kampung saya sekarang ini, kawan saya kebanyakannya tak ada bapa, rumah mereka kayu. Kalau hari hujan memang banjir, tinggal dengan kucing. Rumah memang teruk lah. Kalau orang tengok teruk kan. Tapi kami di kampung biasa tengok rumah yang kayu ni. Sudah biasa. Tetapi bila saya berkawan dengan orang macam ini, saya tengok, oh bersyukurnya saya. Bila saya jumpa dengan orang yang ada keluarga, tapi kena marah ibu dan bapa. Saya tengok, susah juga kalau ada ibu bapa, tapi kena marah juga. Jadi saya syukur tak ada ibu bapa. Satu lagi, ada orang yang ada ayah, dia selalu minta duit ayah dia, tapi dia tipu ayah dia. Kawan saya cakap dia minta duit ini, cakap beli buku, tapi dia pergi beli benda lain. Jadi saya balik rumah, saya fikir, oh bersyukurnya tak ada bapa, tak ada mak. Kerana bila saya tinggal rumah orang, saya sekarang kan, sampai sekarang saya tinggal rumah orang, saya bersyukur kerana kalau saya tinggal dengan ibu bapa kandung saya, entah-entah saya lah orang yang paling banyak minta duit dengan mak bapak saya. Jadi sekarang ini, bila saya tinggal dengan keluarga angkat, saya bersyukur kerana saya tidak pernah minta dengan duit ibu kandung dan bapa kandung. Jadi itu yang sebabkan saya syukur saya jadi anak angkat. Begitu juga dalam kerjaya. Apa-apa, tak ada apa-apa ke, tak ada yang imbuhan ke, yang lebih-lebih ke, benda-benda harta benda yang orang bagi tak. Saya tak kisah tu benda tu. Saya syukur, saya memang suka syukur ni, suka sangat. Sebab dia mengajar saya mendidik jadi seorang manusia. Pasal itu saya kerja Yayasan Salam, sebab dalam Yayasan Salam saya boleh buat apa saja. Contohnya, saya buat program salam ziarah. Ziarah pergi ke rumah mu'alaf, anak yatim, orang miskin, ibu tunggal, orang yang susah-susah. Bila saya jumpa orang-orang susah, saya sentiasa rasa syukur. Rupa-rupanya ada lagi orang susah daripada saya. Kalau saya tidur tanpa bantal, tanpa tilam, rupa-rupanya ada lagi orang tidur atas kayu, atas papan. Macam itulah yang itu saya syukur sangat. Dan memang syukur ini yang dimaksudkan bagi saya ialah satu perkara yang kita jangan berbunyi, jangan meminta-minta pun. Apa yang ada ambil saja. Tak ada diam saja. Tak ada masalah. Kalau tak ada aircon, pergi sungai. Sejuk macam saya sekarang. Kalau tak ada aircon rumah, pergi duduk tepi sungai. Memang sejuk. Tak ada masalah sebenarnya. Sentiasa syukur, bila sentiasa syukur, otak kita, idea kita akan banyak. Bagi saya lah. Tak ada makanan di rumah, saya pergi ke sungai, tangkap kecil-kecil, saya tangkap udang, tangkap ikan. Saya masak di tepi sungai. Masak dengan kayu, makan sampah-sampah. Macam itulah. Sentiasa syukur. Memang makanan semua ada. Tak ada masalah sebenarnya. Kalau kita syukur, sentiasa happy lah sebenarnya. Itulah. Itu sajalah saya rasa. Okey. Wah. Memang
Saya kadang-kadang bila Haji cakap tu saya speechless tau. Sebab saya cuba membayangkan diri saya tu, saya letakkan diri saya dengan Haji. Saya tak tahu macam mana saya nak laluinya. Sedangkan saya rasa macam bila saya dulu rasa macam saya yang susah. Rupanya bila saya dengar cerita Haji, banyak lagi susah lagi yang kehidupan. Maksudnya dulu saya tinggal di bandar pun tak cukup makan kan. Tapi ada rumah yang selesa, ada katil, ada tilam. Tapi macam Haji cakap tadi, bila kita bersyukur bila tengok orang yang lebih susah tidur atas papan. Saya belum lagi tahu tu. Tapi saya daripada tadi bila Haji bercerita, saya cuba meletakkan diri saya ni di tempat Haji tau. Cuba nak kata nak capai apa yang Haji selalu kata cakap macam saya ni. Kadang-kadang saya cakap saya bersyukur dengan apa yang saya dapat. Tapi kadang-kadang benda tu dia tak full lah Haji. Macam mana kita nak pastikan kita sentiasa kita cakap Alhamdulillah syukur. Tapi benda tu dia tak full datang daripada hati kita ataupun ni. Kadang-kadang dia setakat sekadar di bibir je. Macam mana Haji kita macam tu? Kita jadi tahap macam bila kita cakap syukur, Alhamdulillah kita redha, kita lapang ada. Macam mana kita capai tahap tu Haji sebenarnya? Bagi saya memang yang saya cakap tadi memang dia sudah biasa dengan keadaan saya sekolah rendah, sudah biasa keadaan saya dengan tinggal di rumah orang. Jadi memang bagi saya kalau nak bersyukur, tengoklah orang yang lebih susah daripada kita. Saya daripada itulah saya belajar. Bila saya dah besar, saya tak sangka ayat syukur tu saya jumpa dalam sebuah hadis. Sebuah hadis Nabi cakap, kalau lihatlah orang yang lebih susah daripada kamu. Nescaya kamu akan merasai nikmat kesyukuran. Bila saya jumpa hadis ini, saya tengok, tak sangka saya kecil-kecil dulu. Saya suka tengok orang susah. Rupanya ada hadis rupanya. Macam kisah semut, saya syukur. Sebab semut pun ada dalam hadis dalam Al-Quran. Nyamuk pun saya syukur. Rupa-rupa nyamuk pun ada dalam Al-Quran. Nyamuk pun ada dalam cerita Nabi Ibrahim. Nyamuk pun diciptakan kecil, Allah tidak malu. Jadi benda-benda yang saya kecil-kecil dulu saya buat, dia keluar semasa saya dah dewasa. Saya dah dewasa baru saya faham, rupa-rupanya tak sia-sia kita bersabar, tak sia-sia kita bersyukur. Mestinya banyak mengalah lah baik sebenarnya. Banyak mengalah. Macam saya, kalau orang cakap, Ustaz, mau makankah? Contoh di rumah, mau makankah? Saya cakap, tak apa, saya sudah kenyang. Hakikatnya saya belum makan. Sebab kakak saya ajar, di rumah orang kena hati-hati. Kena hati-hati. Jadi di mana-mana saya akan berhati-hati. Kalau orang bagi, walaupun saya suka durian, contohnya durian kan, banyak di Sarawak kan. Orang di rumah saya ni, tak tahu yang saya minat durian. Tapi sampai hari ini dia tak tahu. Sampai hari ini saya diamkan, rahsiakan diri saya cakap saya tak pandai durian. Kerana saya tahu durian tu mahal, saya takut keluarga angkat saya tu beli dengan saya, nanti orang tengok Hamzah makan makanan keluarga. Kerana dulu kecil-kecil, adik-beradik angkat ni kadang-kadang tak senang hati kalau tengok saya. Maklumlah masih kecil kan. Dah besar mereka sudah okey lah. Masih kecil selalulah macam biasalah kecil-kecil. Kalau kita pakai baju yang dibeli mak bapak dia akan jeling ke. Kalau makan makanan keluarga dia akan macam jeling lah. Tapi bagi saya yang itu kecil-kecil dulu mengajar saya dah besar. Rupa-rupanya ujian saya kecil dulu itu yang buatkan saya semakin happy. Walaupun apa-apa yang datang, Alhamdulillah. Itulah saya selalu rapatkan dengan keluarga-keluarga susah. Anak yatim ke, tak ada mak bapak, saya akan datang cepat-cepat. Kalau saya dengar ada orang meninggal, saya akan pergi cepat-cepat pergi ke rumah itu. Walaupun saya tidak kenal. Memang saya suka buat begitu sebab saya mau rapatkan dia, saya akan cerita dengan dia. Saya pun macam kamu, saya cakap. Supaya mereka senang hati. Rupa-rupanya ramai yang susah. Macam itu juga. Macam orang ada mata, ada orang buta, ada orang ada mata. Boleh melihat. Tapi orang tak ada mata, dia tak berlihat. Jadi, kalau jumpa orang susah, kita akan rasa syukur. Saya pernah buat eksperimen. Eksperimen sebelum saya kerja dengan Yayasan Salam, saya eksperimen dengan orang buta. Saya gigit macam roti lah, macam biskut tu. Saya gigit biskut tu, saya hidang kepada orang buta. Rupa-rupanya orang buta makan sampai habis. Lepas itu saya uji orang yang nampak, yang dapat melihat. Saya gigit biskut tu sikit, saya letak di atas piring, saya tengok orang ambil ke tidak makanan itu. Rupa-rupanya orang tak mau ambil. Jadi saya tengok orang buta sangat bersyukur. Walaupun makanan yang digigit saya, dia ambil makan sampai habis. Tapi orang yang ada mata dapat melihat, saya bagi biskut yang dah gigit tu, saya sengaja gigit sebelum itu, saya hidang, tapi langsung tak ada diambil oleh orang yang dapat melihat. Pasal itu saya suka orang buta. Dia sentiasa bersyukur. Itulah bagi saya kalau mau bersyukur, rapatilah orang-orang susah, rapatilah anak yatim, orang miskin, orang yang OKU tu.
rapat betul-betul rapat, bukan waktu program. Kadang-kadang kita hari program ada besar-besaran, baru orang ramai ke tempat-tempat jumpa-jumpa orang OKU. Saya selalu perhatikan benda ini. Tapi saya nak praktikkan benda ini tanpa ada waktu program datang juga. Itu yang saya praktikkan supaya orang lain boleh ikut teladan. Saya inginkan orang lain ikut teladan supaya mereka merasai nikmat itu, nikmat syukur, nikmat sabar, nikmat hidup. Sangat indah sebenarnya kalau jumpa orang susah. Indah, benar betul indah, Fred. Sebab saya biasa duduk dengan orang susah, pasal itu saya happy. Kalau dengan orang besar-besar, saya takut. Sebab mereka cakap besar-besar juga. Cakap pun tinggi-tinggi juga. Saya takut begitu. Kalau cakap dengan orang kampung, mereka sama-sama cakap. Contoh, jom kita tangkap ketam. Jom tangkap ikan. Jom buat perahu-perahu saya berlubang. Jom tolong saya sorong perahu dekat sungai-sungai air surut. Jadi kami cakap benda-benda yang kampung. Jadi benda begini saya suka. Saya mengajar saya hati syukur. Kalau saya bersama orang besar, memang saya rasa, saya kekurangan ini, saya kekurangan ini, saya kekurangan kereta, saya kekurangan handphone. Saya tak ada iPhone, tak ada telefon canggih-canggih. Saya tak pandai beli handphone mahal. Tapi bila kawan dengan orang yang beli handphone mahal, itu pun cukup buat saya terfikir-fikir. Perlukah aku mau beli handphone macam itu? Tidak perlu kan? Jadi pasal itu saya suka dengan orang susah. Mereka tak ada handphone. Saya sangat syukur. Macam orang pekak, tak ada handphone, tak ada boleh dengar. Tapi mereka dengan kami boleh duduk sama, makan sama. Dengan anak yatim boleh duduk sama. Orang miskin boleh duduk sama. Itu bezanya lah bagi saya. Kalau saya keluar ke Kuala Lumpur ke, keluar ke Bandaraya ke, memang saya perhatikan banyak perubahan dalam kehidupan ini. Dan membuatkan saya semakin semangat untuk buat kerja sukarela. Saya nak bagi tahu orang ramai. Tak ada guna kalau kita hidup macam ini saja. Berpura-pura hidup. Berpura-pura macam kita suka mau passion-passion saja. Mau gelema-gelema ke apa. Pura-pura dalam hidup. Sedangkan orang susah di kampung tidak tolong. Orang di negeri Sarawak ni besar. Kita tidak tolong. Banyak orang susah. Pasal itu kerja Yayasan Salam ni, kerja sukarelawan ni saya memang kerja betul-betul kerja. Bukan kerja nak ambil gaji saja. Saya sudah buktikan. Tak ada gaji pun saya kerja juga. Saya buktikan betul-betul dengan keluarga saya. Saya cakap gaji, jangan fikir gaji. Macam resume, orang susah isi resume, terutamanya di bawah-bawah resume tu ada cakap berapa minta gaji. Saya pernah letak dalam satu resume tu, saya letak bawah, uh, apa, tak kisah apa-apa gaji, asal ada gaji. Saya cakap, apa-apa gaji, tak kisah, 500 ke 200 ke. Karena saya pernah dapat gaji RM200 dalam sebulan cuci kereta. Saya pernah kerja tip sampah. Sebab syukur. Macam dulu dapat tawaran belajar di UPM. Saya pernah dapat tawaran di UPM mula-mula dulu. Bila saya tunjuk surat tawaran kepada mak saya, mak angkat saya. Mak angkat saya jawab. Hamzah, kalau kau belajar nanti adik tak dapat belajar. Jadi saya cakap, okey lah. Kalau macam itu, sabar je. Tak payah belajar. Saya kerja kuli, kerja dengan Cina, dapat gaji RM15 sehari, RM10 satu hari pun cukup. Adik saya dapat pergi belajar jauh-jauh. Dapat pergi ke Semenanjung, dapat pergi naik kapal terbang. Dalam hati saya cakap, saya tengok kapal terbang lalu atas awan. Saya tengok kapal terbang, insyaAllah aku akan dapat naik atas kapal terbang satu hari nanti. Dengan Allah yang bagi, bukan meminta-minta. Kalau orang bersabar, orang bersyukur, memang Allah akan hantar kita jauh-jauh. Kalau tengok kapal terbang saja, kapal terbang itulah datang kepada kita. Macam itu juga lah yang saya lihat dalam kehidupan saya. Kebanyakannya hasilnya saya selalu amal. Ada satu amalan saya yang saya amal dalam kitab, yaitu ayat untuk mendapat perkara-perkara yang luar jangka. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Lepas tu selawat kepada Nabi 100 kali selepas solat sunat subuh. Selepas azan kan, azan subuh, solat sunat subuh. Lepas itu saya zikir itu 100 kali. Kalau saya zikir itu, dia buatkan hati saya sentiasa tenang. Tak ada apa-apa dunia ni rupanya. Hafalkan zikir tu, tahu maksud zikir tu memuji Allah saja. Jadi kita hidup pun senang hati. Senang hati saya. Tak ada apa-apa. Hidup ini mana tahu nanti mati, lepas ini kita meninggal. Kalau hafal zikir tu hati sentiasa happy. Tak ada dunia ke senang juga. Tak ada apa-apa pun kita tetap senang juga. Kalau lapar boleh pergi sungai. Kalau mau sejuk mau pergi sungai. Alhamdulillah Allah dah bagi saya semuanya. Nikmat di kampung ni. Saya suka sangat kampung ni mengajar saya. Banyak mengajar. Jadi itulah bagi saya Pak Id. Kalau mau bersyukur,
tengok orang lebih susah supaya kita sentiasa tenang. Tenang jiwa kalau tengok orang susah. Tengok orang besar, kita tidak tenang hati. Hati tidak tenang. Kalau ada kereta besar macam apa tu kereta besar, tak tahu nama kereta tu. Yang macam van tu. Besar sangat kereta tu. Tapi untuk apa? Untuk apa sebenarnya? Kalau lihat kampung kami, perahu pun okey juga. Naik perahu pun tidak ada masalah. Dapat juga pergi ke seberang, pergi ke bandar. Macam itulah. Bagi saya, tak perlu dikejar sangat benda-benda macam itu. Kejarlah benda yang kita mampu lah. Yang saya mampu. Macam itulah juga saya bawa sorry skate ni. Grup skate ni. Saya memang minta maaf kepada orang-orang. Terima kasih ada live macam ini. Saya share. Saya minta maaf. Sorry. Memang maaf betul-betul. Tapi ayat ini adalah ayat surah Ali Imran. Ayat ke-134. Wallazina yunfiqu fis sarai wad darai wal kaziminal ghaiza wal afina 'anil nas wa yuhibbul muhsinin. Maksudnya, dan nafkahkanlah ketika kamu susah, nafkahkanlah ataupun bersedekahlah ketika kamu senang, dan maafkanlah manusia, tahanlah kemarahan, jangan marah, tahan marah, maafkanlah manusia, sorry sikit, maafkanlah, senantiasa maafkan. Allah suka orang buat baik. Skate, jom skate. Solat kerana Allah, Tuhan yang Maha Esa. Ini maksudnya skate, jom skate. Solat kerana Allah, Tuhan yang Maha Esa. Ya, itu yang benda ini yang suruh saya kuat kuat buat sesuatu, mesti ada fikir dulu. Apa perlu buat ini? Bersyukur atau tidak saya buat ini? Setiap yang saya buat, insya-Allah dia akan tenangkan hati lah. Itulah kesyukuran yang bagi saya lah, Pak. Syukur itu memang begitulah. Apa-apa kita ceburi, yang kita ada, syukur je. Nanti kamu lihat nikmatnya. Kalau kita banyak-banyak fikir, banyak nikmat. Itulah, Pak. Itu. Haji memang sangat menjentik saya pada malam ni, menjentik hati saya, sebab saya selalu mengejar kebanyakan benda, tapi kadang walaupun dititip selalu bersyukur apa yang saya dapat, tapi sebenarnya tidak datang. Tapi macam Haji cakap tadi, just berkawan dengan orang susah, berkawan dengan anak yatim, dengan ni, macam Haji pun melalui proses, macam Faiz pun sebut percaya dengan proses yang berlaku. So setiap apa yang berlaku, setiap orang tu melalui proses, dan proses itu yang membentuk kita pada hari ini. Okey Faiz, sebagai seorang Muslim yang sejati, sabar saat masa sulit dan syukur saat dilapangkan. Apakah boleh tak bro sharekan hikmah di sebalik sabar dan syukur? Hikmah sabar dan syukur. Kita kalau nak apa-apa kita syukur dulu lah. Macam saya agak terdiam lah bila dengar Abang Hamzah bercerita pasal syukur. Kena dihuraikan syukur tu kan. Tapi end of it adalah pasal nikmat. Macam mana kita menghargai, macam mana kita melayan syukur itu. Kan? Kita di saat kita susah, syukur sebab Allah teruji. Di saat kita senang, di saat kita senang, bersyukur sebab kita dah keluar daripada kita punya tu. Di saat kita susah, sabar sebab syukur dia akan datang. Lepas juga bila kita faham sebenarnya dalam segi apa yang kita buat kan, syukur dan sabar itu saja dia seiring. Saya cakap ni 3 perkara, syukur, sabar, percaya. Dia akan seiring. Dan saya cakap ni, proses ini sebenarnya mendidik kita, mendidik hati. Saya tak share kisah yang mana waktu saya buat misi kembar buat baik, jujurnya adalah saya sendiri tidak percaya yang saya boleh buat misi tu. Sebab bagi saya dah keadaan PKPB dan sangat memerlukan dana yang besar, sama saya tak ada nama, orang tak kenal saya. Tapi sebabkan sabar. Dan throughout the journey, it's not easy sebab kita akan berpindah ke negeri, dan end up saya berakhir di negeri Johor yang saya rasa saya jumpa the real definition of syukur. Adik-adik di situ adalah adik-adik yang rumah perlindungan di Johor. Rumah perlindungan Johor ni dia anak-anak lelaki, ada keluarga campur lah kan, ada lelaki, perempuan, dari umur 2 sampai 18. Pelbagai all the negative is there, but the one thing yang saya tengok diorang adalah the way how orang menjalani hidup diorang.
Diorang tak minta dengan orang. Diorang tak uh, ask people for money. Tak. Diorang always believe yang diorang pun sabar sebab Allah akan hantar hadiah. Dan hadiah itu akan menguji diorang pula. Adakah diorang bersyukur ataupun diorang lupa. Itu satu yang kita belajar juga. Bila bila kita dapat apa yang kita nak, kita kena sabar kejap sebab takut kita jadi berdiri. uh, manusia memang mudah berdiri. So kena sabar, kena faham yang itu adalah hadiah Allah, dan hadiah itu kita perlu syukuri sebab itu hadiah daripada Allah. Kita syukur, kita terima, but jangan sampai kita berdiri. Kita kena tahu juga sebenarnya dalam apa kita buat ni, di mana nilainya, di mana nilai kita bawa. Adakah kita bawa nilai sekadar nilai ataupun kita bawa ada sebab. Apa kita nak sampaikan pada orang, apa kita nak bagi orang faham, apa yang kita nak orang tahu. Sebab kita, saya suka satu sahabat saya cakap, proses uh, sabar, proses syukur ini satu nikmat yang when we get, kita dah tak fikir apa-apa, kita akan senyum, kita akan accept. Sebab macam apa Abjad Zahid tadi, proses dia lah proses yang sangat-sangat menarik. Dan honestly itulah lah bagi saya, uh, kalau kita kena faham, ujian itu tak semestinya bala. Ujian tu kadang-kadang menguji sabaran, dan hadiah itu tak semestinya kebaikan. Kena faham, kena syukur sebab di sebalik sesuatu ada sesuatu. Gitu. Okay, Faiz, itu maksudnya. Okay, right. Sebab tengah cari button apa nak mute mic ni tadi. Maksudnya tadi apa macam Faiz cerita tadi kan, banyak kata kalau kita nak syukur tu maksudnya hikmah, maksudnya sentiasa proses. Okay, Haji, ketika engkau berada di jalur menuju Allah, maka berlarilah. Jika sulit bagimu, maka berlari kecillah. Jika kamu lelah, berjalanlah. Jika kamu tak mampu, merangkaklah. Namun jangan pernah berbalik arah atau berhenti. Daripada Imam Syafi'i. Boleh Haji Hamzah huraikan tak dari konsep syukur dan sabar? Kata-kata Imam Syafi'i. Okey. Untuk ayat itu baru saya terdengar. Tapi ayat itu sebenarnya suruh kita saya sendirilah terutamanya. Kalau nak buat baik, saya relate dengan sebuah hadis dengan berkaitan itu. Sekarang ada hadis datang. Saya pernah dengar ayat itu dalam sebuah hadis. Tapi dia hampir-hampir dengan kata-kata Imam Syafi'i. Hadis itu juga begitu. Kalau bersegeralah kepada kebaikan. Cepat-cepat sebenarnya. Cepat-cepat. Kalau dengar kebaikan, cepat-cepat. Jangan ditangguh-tangguhkan. Kalau kita dengar, maksudnya kalau dengar ada benda-benda baik, kena lakukan. Kalau dengar orang minta tolong ke, orang miskin ke, orang susah ke, kita dengar saja, bersegeralah ayat itu. Jadi ayat itu menyuruh kita bersegeralah. Tapi ayat Imam Syafi'i tadi, dia macam tak memaksa kita pergi cepat-cepat. Mungkin Imam Syafi'i ada lemah lembut sikit. Saya tengok kefahaman saya tentang itu, mungkin Imam Syafi'i suruh kita tak memaksa kita, kerja sukarela kan. Kerja sukarela, tak pada paksa-paksa. Kalau ada masa lapang, datang. Kalau ada duit, boleh sedekah. Kalau tak ada duit, gunakan tenaga untuk membantu orang. Bagi saya. Kalau tak ada duit, bantulah dengan tenaga kita. Contohnya kita buat rumah ke, buat jambatan titi ke rumah orang tu ke, tampung itu, tampung ini ke. Macam itulah. Dan kalau tak mampu juga merangkak, dah cakap kan. Kalau tak mampu juga merangkak, artinya berdoa ataupun cari jalan yang lain, macam orang lain nak tolong orang miskin. Dia letak dalam Facebook, dia buat promote lah, dia cakap tabung kemanusiaan, tabung tsunami lah. Dia mungkin orang buat macam ini. Tapi bagi orang yang dapat itu, yang paling bagus ialah orang yang pergi terus tanpa tunggu-tunggu itu. Bagi saya lah, kerana sebuah hadis cakap jangan tunggu. Dengar saja kebaikan, pergi cepat-cepat. Pergi cepat-cepat, usahakan cepat-cepat. Jadi begitulah bagi saya, pendapat saya kalau kita nak dengar kebaikan, kena datang. Lagipun satu hadis ada relate dengan ayat itu. Saya banyak belajar dengan hadis dan dengan dalil-dalil Al-Quran. Bila saya suka dengan Al-Quran, suka dengan hadis,
Jadi perbuatan-perbuatan dalam kerjaya saya akan rujuk Al-Quran, rujuk dengan hadis. Macam contohnya kalau saya nak buat volunteer, kenapa saya pergi buat volunteer? Saya cari ayat-ayat dalam hadis adakah? Jadi ada hadis ajar. Contohnya, man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi, wa man faraja'an muslimin kurbatan farajallahu anhu kurbatan min kurbati yaumil qiyamah. Dan barang siapa yang memenuhi hajat orang, Allah akan penuhi hajat dia. Dan barang siapa yang mengeluarkan kesusahan orang, maka Allah akan hilangkan susah dia di akhir akhirat kelak, hari kiamat. Allah akan hilangkan susah dia. Jadi itu pegangan saya kalau buat kerja sukarela, saya dengar saja orang susah, saya datang. Dengar saja orang susah, usaha datang setakat kemampuan. Kalau tak mampu, saya letak Facebook, saya letak dalam grup ke, contohnya jauh. Contohnya saya di Kuching. Dengar banjir di Seri Aman. Kalau pergi ke Seri Aman 3 jam, jadi saya message dalam grup, siapa yang ada di Seri Aman, sila datang ke sana, tolonglah orang di sana. Saya akan buat macam ini. Ini mungkin cara yang merangkak-rangkak dari saya merangkak-rangkak. Tapi hakikatnya saya mau datang cepat-cepat kalau dekat. Kalau dekat memang saya mau dekat-dekat. Jadi sebenarnya Pak Id, segala yang saya buat dalam kerja saya dalam hidup saya sebenarnya saya rujuk Al-Quran, saya rujuk dengan hadis. Itulah pegangan yang saya pegang yang buatkan saya begini sebenarnya. Karena dari kecil saya diuji Allah begini. Dah besar baru saya faham. Oh, rupa-rupanya Rasulullah pun tak ada keluarga. Oh, dia pun tinggal keluarga orang. Jadi saya syukur. Saya sangat syukur. Oh, macam mana Rasulullah boleh tolong orang? Jadi Rasulullah tak hiraukan kekayaan. Dia relax saja dengan kemiskinan. Bila saya diuji tak ada kewangan, tak ada duit, saya cakap dengan diri saya, alhamdulillah Allah selamatkan saya daripada dunia duniawi, daripada kewangan-kewangan ni. Kalau ada duit entah apa jadi kita nak beli barang, mesti beli makanan yang mahal ke. Contohnya beli air tin, selalunya saya beli air sirap. Tiba-tiba ada duit beli air tin. Itu pun dah mahal. Jadi pasal itu saya kena fikir betul-betul. Kalau ada duit apa jadi dengan saya? Dan itu juga saya syukur karena daripada cerita Rasulullah, dia tak kisah pun dia miskin. Jangan rimbang dengan kemiskinan, tetapi uh, lebih baik kita bersabarlah daripada mengejar kekayaan keduniaan. Lebih baik jangan kejar dunia. Lebih baik miskin sebenarnya. Tapi dalam masa yang sama orang cakap dengan saya, Hamzah macam mana dengan nafkah keluarga? Jangan risau. Lagi kampung saya akan tunjuk kamu macam mana saya cari makan untuk keluarga. Pergi hutan cari sayur. Belakang rumah saya ada sayur paku pakis tu. Saya boleh masak sayur. Belakang rumah saya boleh cari sayur midin. Asalkan rajin menanam. Kalau benda itu tanaman liar, apatah lagi tanam-tanaman buah-buahan yang kita tanam. Cili ke, buah-buahan ke. Tak ada juga makanan, pergi ke sungai. Mesti ada makanan. Pasal itulah sebenarnya hidup ni untuk apa sebenarnya? Dia balik kepada ayat itulah, untuk apa kita hidup sebenarnya. Kalau nak mau buat baik, mau selamat di akhirat, berpandulah dengan Al-Quran, berpandu dengan hadis Nabi SAW, sunnah Nabi. Itu sajalah Pak Id bagi saya. Pandulah hal itu, nanti Allah tunjuk jalan. Buka saja Al-Quran, Allah tunjuk jalan. Jalan mana bagus, ikut. Itulah yang saya sendiri pun belajar. Macam mana jalan bawa hidup ni. Itulah saya macam ini Pak Id. Alhamdulillah. Okey, bila kita dengar bila Haji kan, bila Haji cerita tentang tadi, saya terus flashback. Bila nak buat baik terus buat. Dengan cepat-cepat dia. Saya terus flashback kata Ustaz Abid kan. Bila ada berlaku satu pun cepat-cepat dia buat. Tapi kita capai tahap dia agak sukar ke tahap situ kan kadang-kadang. Tapi itulah kita bila lihat kat Facebook kan, bila seorang ataupun ikon tu buat baik dan terus dibuat tanpa ada something yang menghalang dia terus buat dan terus buat. Okey Faiz, sabar dan syukur akan sentiasa menjauhkan diri dari rasa tinggi hati. Bagaimana kita nak didik hati agar sentiasa memiliki sikap sabar dan syukur itu sendiri. Maksudnya kadang-kadang disebabkan sifat sabar ni dia menjauhkan kita daripada perasaan ego kita ke, perasaan sombong diri ke. So bagaimana kita nak didik hati agar sentiasa memiliki sifat dan sabar dan syukur tu Faiz? Saya nak petik kata-kata Haji tadi kan, berkawan dengan orang yang susah. Saya rasa itu kot one of the best thing yang kita belajar. Sebab people are always compare their life with others kan. Kita nak tengok orang yang lah dia ada ni, kita nak ikut juga. We not follow the trend of people. Tapi benda tu saya tak cakap salah. Cuma saya like ukur baju kepada sendiri kan.
uh, kalau kita always faham kan, Allah give the best to us. Dan Allah bagi kita hadiah-hadiah terbaik. Allah bagi kita anugerah-anugerah terbaik. Allah bagi kita kehidupan yang terbaik. So, why should we kita nak compare kita dengan orang lain? Kenapa kita nak teruskan minta ataupun kita nak struggle nak kita, tapi the point is, siapa kita nak, kita nak tunjuk siapa sebenarnya? Apa kita nak tunjuk ke orang? Sedangkan kita ada mahal segala mahal yang kita perlu impresskan, yang dia tahu kita siapa. Eh? We have people cakap kita, oh kita hidup ni sementara, hidup ni hanya sekali. So kenapa hidup sekali? Adakah kita sebab sekali hidup kita nak kena struggle dan kita nak tunjukkan kita ada everything, sedangkan hakikatnya kita are walking towards the death. Kita berjalan ke arah kematian yang we don't know yet when. So we have to always percaya yang mana Allah itu setengah pun telah pun memberikan terbaik untuk kita, tapi doesn't have to kita tak perlu selalu aku nak compare hidup aku dengan contohnya macam tadi apa cakap kan, apa ada ekor-ekor yang diberikan rezeki, ini selain rezeki ekor-ekor diberikan rezeki yang tu sebab tanpa banyak proses. Macam kalau saya nak pergi sana, kena ada surat ni lah tu, kena pergi balai polis, surat cop lah, itulah inilah. Mungkin itu bukan hasil saya percaya dan saya sabar dan saya syukur sebab kalau saya pergi mungkin saya tak sekuat orang itu. So, ekor-ekor terus pergi dan dia buat kerja dia. Mungkin kepada saya, kita pernah mungkin rezeki aku dah sabar. Aku percaya yang mana Allah ada benda lain buat aku. Dan that's why bila kita dah start like kembara buat baik atau kita start buat projek-projek yang kerjakan cancer ke whatsoever, we looking for like, oh Allah dah buat cantik dah tak aku, keluar cantik tak aku. So who else kita nak, kenapa kita nak persoalkan, it's not persoalkan, it's like kenapa kita nak still compare orang tu. Bila pergi Johor hari ni, esok kat Kedah, nak juga rasa macam tu. Sabar, the time will come kalau kau buat dengan baik dan bila Allah bantu kau. But for Allah bersyukur sebab orang-orang macam Ustaz Biliu, dia kurang rehat. Dia kurang rehat dan kau pula lebih rehat. Bila kau dah kurang rehat, kau nak rehat pula. Apa yang kau nak sebenarnya? Itu manusia kan, we never satisfied what we have. But always believe yang Allah dah memberi terbaik dan ada yang terbaik untuk kita. So I think that the best good answer yang I boleh bagi dekat you all, yang tak perlu kita nak compare kita orang lain, just be yourself, do the best what you can do sebab that's what Allah have planned for you. Okay, right? Okay, ni ada Farhana Safi. Farhana, macam mana kita nak dapat keyakinan macam tu? Macam mana kita nak didik diri ini? So macam mana Haji? Boleh jawab soalan Farhana ni? Macam mana kita nak dapat keyakinan macam tu? Apa keyakinan macam tu dan macam mana kita nak didik diri? Okay, Farhana, terima kasih. Farhana, sebenarnya banyakkan ziarah orang susah. Sentiasa ziarah orang susah. Kerana dalam hidup kita kan, petang tadi saya tazkirah kepada geng skate ni, saya cakap dengan dia, kita memang banyak kawan. Tapi cari kawan yang boleh ingatkan kamu solat. Kalau kita buat ini maksiat, tidak boleh, jangan buat maksiat. Kalau kita dapat kawan yang selalu memberi peringatan, itu kawan namanya. Saya cakap dengan kawan saya tadi skate tadi. Jadi macam itu juga. Sekarang ini banyak orang ajak pergi pasar, pergi macam-macam tempat, pergi lepak lah, pergi apalah. Bagi saya, tengok keadaan dulu. Kalau keadaan itu membawa diri kita lepak saja, buang masa saja, tak ada faedah. Jadi sebenarnya masa ini kita cari kepada tempat-tempat yang bermanfaat lah. Kalau kita sendiri, seorang diri tak ada kawan. Contohnya tak ada kawan yang nak bawa keadaan ini. Seorang diri boleh pergi. Biasakan diri pergi cari orang susah. Kalau tak cari memang kita tak akan jumpa nikmatnya. Di mana nikmatnya sebenarnya jumpa pada orang susah. Kalau kita duduk dengan orang susah, dia akan cerita, susah. Rupanya aku lebih baik, lebih bagus daripada dia. Walaupun saya lapar, saya tak ada makan sehari ini. Tapi dia tak makan 2 hari. Pasal itu saya selalu ajak orang pergi-pergi je. Kalau ada motosikal ke, ada kereta ke, tak ada kereta, jalan kaki ke, cari je orang yang susah. Kalau susah cari sangat,
cari tengoklah binatang-binatang. Tengok binatang-binatang pun sebenarnya mengajar, mendidik kita juga. Macam kucing ke, macam semut ke. Saya belajar daripada binatang-binatang macam ikan saja yang dia letak dalam akuarium. Orang bagi makan baru dia makan. Kerana tempat akuarium bersih sangat, tak ada makanan dia. Kesian saya tengok macam itu. Jadi bila saya tengok benda-benda yang susah ini, termasuk binatang yang susah, jadi dia menyuruh saya buat kerja banyak. Kerja sukarela ni. Kerja sukarela secara diam-diam, secara seorang-seorang ni tidak sama buat kerja dengan kerjaya saya. Dengan kerjaya memang atas nama kerjaya. Kalau seorang-seorang ini sebenarnya lebih lagi masuk dalam hati saya sebenarnya. Saya masuk. Artinya buat kerja volunteer ni Fana, kalau sentiasa ingat pesan Rasulullah, cepat-cepatlah kepada kebaikan, rebut-rebutlah kepada benda kebaikan, ambil peluang itu. Kalau tak ada peluang itu susah hati saya. Tak ada peluang jumpa orang susah hati. Di mana kita telah dihanyut oleh dunia ataupun dileka-leka oleh kawan-kawan kita yang bawa pergi tempat-tempat yang mengenyangkan perut saja. Menyamankan mata saja. Benda-benda macam ini. Jadi saya lebih rela lapar, lebih rela saya tidak ada tempat yang cantik untuk tempat bergambar kan. Lebih rela saya pergi tempat kampung untuk cari nikmat yang rahsianya banyak. Banyak rahsia ketenangannya, jiwa kita akan tenang walaupun duit sikit. Jumpa orang susah hati senang, jadi happy. Begitulah orang-orang kaya yang jumpa saya, anak-anak datuk ke, yang jumpa saya minta tolong saya macam mana nak didik hati. Walaupun mereka kaya, mereka susah hati dia cakap. Saya heran juga, susah hati ke rumah ada aircon, ada tilam lagi. Saya dari kecil tidur atas kotak. Kalau saya ikut bapak saya kerja, saya tidur atas kotak. Jadi saya dah biasa bantal dengan kotak, jadi macam itulah. Banyakkan sabarlah, banyakkan ziarah orang susah, itu saja. Banyakkan ziarah. Okey, Pak Id. Okey, terima kasih Haji. Okay, kita pun dah sampai ke pukul 10. So sekarang ni kita just nak wrap up. Wrap up maksudnya daripada untuk kita jadi sabar, dan syukur ni bukan satu yang tidak susah, tapi perlu kita lakukan. Maknanya kita perlu buat. Untuk mendapat keyakinan diri tu kita melalui proses. Macam Haji melalui proses daripada kecil sampai susah, baru sekarang dah besar baru faham. Macam Faiz melalui proses dia, macam mana buat kerja-kerja volunteer. Itu proses-prosesnya. Okey, sebelum saya akhiri kita punya Zone Inspire pada malam ini, saya nak tinggalkan kata-kata Ali bin Abi Talib. Okey, jika kamu mampu bersabar sebentar pada saat dirimu marah, maka hal itu dapat menghindarmu daripada ribuan penyesalan di masa akan datang. Okey, terima kasih kepada semua. Saya tak pasti berapa kita punya tontonan pada malam ni. InsyaAllah video ni akan diupload di YouTube Inspire. So mungkin dia ulang siaran untuk pada masa akan datang. So terima kasih banyak kepada Haji Hamzah. Suasana yang cukup yang tenang dan tenang di kampung. Macam saya sendiri di hutan bandar ni macam agak kata struggle sedikit dengan pikuk dia. Kalau macam Haji tadi nak kutip makanan, sayur pun di belakang rumah, saya tak boleh pergi kedai bawah. Dengan harga 50 sen kena beli. Okey, Faiz, terima kasih banyak kerana support. Hopefully semoga dan sentiasa berjaya dan sentiasa sukses dalam kerja-kerja volunteer. Jadikanlah benda itu sebagai kata mungkin Faiz akan lebih berjaya pada satu hari berkaitan dalam bidang-bidang yang diceburi. Bukan mudah untuk anak muda untuk maintain dan untuk sustain dalam bidang ni. Okey, terima kasih banyak dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi di Zone Inspire pada hari dan masa yang akan ditetapkan nanti. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.